Assalamualaikum dan selamat Hari Raya. Okey, hari ni Hari Raya Haji yang kedua. Area Penang hujan. Afiq, tak ucap selamat Hari Raya ke? Afiq? Adik? Afiq ucap selamat Hari Raya? Lagi? Afiq dengan adik, cepatlah ucap selamat Hari Raya. Itu je? Cepatlah orang kampung nak dengar ucapan selamat Hari Raya ni. Nak cakap apa Hari Raya? Nak ucapan apa? Cepatlah Mak Afiq. Ha? Adik, ucapan apa selamat Hari Raya? Mak Afiq, ucap apa Hari Raya? Semua malu-malu ni. Semua lari dah. Ramai orang tak tahu ke mana lepak kedai makan lah. So kedai makan pun full house, full lah. Tak masuk lagi bahagian je belakang sana. So ramai. Jadi sini orang masak apa, tandoori lah sana tu. Ramai keluar, orang India, orang Cina, Melayu, semua keluar. Semua boring duduk di rumah. So bila ada kesempatan keluar ni, kita keluarlah ambil angin. So kita zoom sekejap. Tengok apa ni, jauh. Angin kuat lah, benda ringgut ni. Angin tiup kuat lah kat luar. Angin so dah nak sekolah dah. Kopi Chan masih tengok lagi video sendiri. Tengok ramai. Ada jalan. Ni area buat nasi apa? Nasi biryani. Lepas tu dia orang ada buat juga tandoori lah. Rotinan semua sini lah. Oh, sana area apa? Rotinan. Rotinan sana. Oh, nampak tu rotinan. Semua dah dapur. Tak apa nampak sangat. Tandoori. Ini area sini hujan lebat tadi. So basah lah. Saja cakap-cakap bagi video panjang sikit. Abang untuk apa nak sihat. Banyak lagi kedai, kedai Arab, nasi Arab, kedai house, cuti juga. Oh, Penang hari ni memang hujan lebat lah. So kita lepak je lah kedai mamak Lapitan. Hujan pemari lagi sekali. Star-star semua pakai baju merah lah. Dia punya trademark kapitan, chef-chef dia orang lah. Masak kat sini lah. Sini area nasi biryani lah, sedap. Ini lah rotinan, memang sedap lah. Belah sana banyak kedai lah. Masih lagi cuti.
Ada yang tutup terus. Banyaklah musim-musim COVID ni. Ada juga penjagaan yang terjejas lah. Di atas ni ada juga office, tapi dah tak banyak lah macam dulu. Dulu penuh lah sini. Kat sini pintu belakang Selcom. Tak masuk Selcom pun kena ikut SOP. Kat sini dapur lah. Dapur dia orang masak nasi kandar eh. Oh. Ini tempat panggang ayam tandoori. Dia orang dah ganti yang baru punya lagi besar. So hujan lebat lagi. Hujan lagi. Kat sini orang Arab selalu semayang lah. Orang Melayu pun selalu semayang kat sini. Depan ni nasi Arab Hadramawat, Arab Yaman. Mahal sikit lah makan, tapi sedap lah. Okay. Ini biasa lah kondo di MCT. Pekerja kedai nasi Arab, nasi apa ni, kandar dia orang pun sewa sini lah, hostel. Hujan memang lebat lah. Sini dulu kedai Adam Kitchen dah bankrupt. Chicken chop dia memang sedap lah. Memang bila makan tu English style. Tapi sayang lah, dah tak ada. Dah bankrupt dah. So tinggal kenangan je. So kedai lain take over lah. Katanya Warumoto ke apa nama kedai dia. Abang pun tak pernah singgah sejak kedai tukar owner ni. Konsep-konsep macam ni lah. Style atak ni buka lah. Jom kita tengok ke depan. Di bahagian depan, kalau boleh lalu lah. Sekarang ni hujan. Pandang pedang ni hujan guys. Ni tak tahulah kondo apa nama. Hampir siap lah. Tengok kereta lawan arus. Depan ni KPJ. Abang nak cerita lebih pun kedai pun tak buka. Tak ada apa pun, jom kita tercah sikit lah. Oh. Dia U-turn balik. Macam ni lah kedai. Ada nampak motor lah dalam ni. Motor apa tak pasti lah. Motor lama lah ni. Macam RS pun ada. Hujan. Kedai dia macam ni lah, motor warung. Yang ni tak buka lah, dia cuti lah. Cuti raya. Motor warung. Ini semua lot dua tingkat lah. Dulu kedai western, sekarang kedai masakan Melayu lah.
berkonsep motor lah. Jangan lepas. Sini kawasan sawah padi eh. Kalau angin tiup kencang ni memang atap rumah pun boleh tanggal lah. Tapi lah handphone abang dah basah. Kau boleh cari sangat handphone ni. IP168 ni kata kali saya. Kalau nak rosak-rosak juga kena air. Apa selam je lah yang kali saya pun. Hujan lebat guys. Memang hujan lebat seluruh Penang. Putih nampak. Awan dia tak ada dah. Langit pun tengah putih. Kepala batas. Cuma petani mungkin hujan lepas lah. Angin tiup kuat. Okay, jom kita jalan. Buat video bagi panjang sikit. Rakam pun pakai handphone. Dia walaupun apa katanya kali saya, abang tak percaya lah. Sebab yelah benda elektronik kan, tak jangka pasal terus. Tak ada apalah, sini banyak gelandangan lah guys ha. Tapi gelandangan sini semuanya smart-smart lah. Pakai seluar jeans, pakai t-shirt elok lah. Sama-sama dia orang tak ada rumah lah. Okay, okay lah sini. Banyak orang baik hati. Dia orang bagi makanan free. So gelandangan kat sini, makan-makan tak ada hal lah. Masih lagi boleh makan. Banyak orang baik hati bagi sedekah. Okay, abang pun dah nak habis syuting, so hujan pun dah nampak reda lah. Apa pun tak boleh. Memang basah lah. Lencun. Ni kuah paku guys. Tandoori sini lah guys. Anak sulung pun dah bising ah. Afi, tak ucap selamat raya ke? Selamat hari raya? Tak ucap. Ada air main pun boring lah ni. Afiq malu-malu. Okay guys, video sampai sini je. Selamat hari raya Adik Adaha. Yang mana daripada kampung nak balik ke bandar, drive kereta dia elok, drive motor dia elok. Semoga semua selamat sampai ke tempat tujuan. Bye-bye. Assalamualaikum.